Alhamdulillah. Sambutannya hangat dan nampak segar. Ada minat untuk menimba ilmu, mendapat pencerahan. Kerana apa arti kehidupan tanpa usaha menguasai ilmu dengan idea mengangkat martabat hidup kita, hidup keluarga kita, masyarakat negara dan kemanusiaan seluruhnya. Jika ditanya apa arti pendidikan? Apa maksud kita di sini? Tentunya untuk menimba ilmu, tetapi mendapat idea sebagai pendorong kehidupan dengan maksud memberi sumbangan pada diri masyarakat dan negara dan kemanusiaan. I often ask in most of our dialogues with the students. Why are we here? The standard answer would be to learn, assimilation of knowledge, to acquire knowledge, to channel ideas. The next question, very relevant, very pertinent. For what? To disseminate truth, to ensure there's justice for yourself, for your family, for your community, for your nation, for humanity. Jadi itu asasnya. Dan sering dalam di dalam universiti saya sebut. Untuk apa kita terima idea? Dan idea ini bercambah. Perubahan terlalu pantas yang disebut zaman pasca normal, post normal times. Apa dia? Perubahan terlalu pantas. Teknologi berubah. Ada idea baru. Teknologi baru. Jadi kita harus menggapai di langit. Soal yang baru ini. Tetapi idea kita kalau kita benar hidup sebagai manusia, dia mesti berakar di bumi. Jadi festival of ideas ni, Saudara Zamri, terima kasih banyak. Kerana kita menggalakkan keterbukaan. Wacana yang segar dan terbuka. Tetapi andainya kerana kita memang hadapi masalah. Negara pasca kemerdekaan. Yang kita sebut post-colonial angst. Masih berdepan dengan idea yang dikuasai oleh orang lain. Kita belum merdeka sepenuhnya. Dari segi idea. Merdeka negara. Pimpinan silih berganti. Dulunya penjajah Inggeris, penjajah Belanda, penjajah Perancis, penjajah Itali. Diganti dengan pribumi. Tapi kadang-kadang idea pendorong mereka itu masih terperangkap. Dalam acuan dulu belum bebas. Belum mengembalikan maruah dan keberanian untuk membentuk. Rangka baru berdasarkan keyakinan baru dan akar kita sendiri. Ini cabaran bagi anak-anak. Jadi kalau tanya, sampai mana apa arti dan maksud pendidikan? Mengapa kita harus menguasai idea dan melontar dan mencambahkan idea? Syaratnya kita mesti menguasai ilmu dengan baik. Syaratnya, mesti ada keyakinan. Dan berpaksi kepada keyakinan. Dan keyakinan itu, seperti yang saya tegaskan tadi, yang berakar ke bumi, kekuatan akidahnya, keyakinannya, akhlak dan karakter, atau syafsiyah, baru ada keperbadian. Apa masalah? Saya sebut tadi, negara mereka ada berdaulat. Pemikiran masih usang terikat dengan pandangan diatur oleh orang lain. Belum merdeka idea kita. Cabaran satu. Kita sudah maju. Sudah ada kekuatan keyakinan akidah baru. Faham apa dia dasar akhlak. Tapi kadang-kadang tindakan kita tidak memenuhi maksud nilai kerana ada pula kelompok yang terlalu jumud. Jumud artinya terlalu tasuk dengan cara dan kaedah lama. ...tak mahu pembaharuan, tak mahu teknologi baru. Tidak bersedia menerima idea-idea... ...baru. Maka, sarjana-sarjana... ...pernah mengupas tentang keperluan. Dah jadi. Islah. Ini istilah-istilah yang menunjukkan idea yang boleh mendorong kita... ...ke arah pembaharuan. Ya. Sebab itu, kalau dalam... ...Ibn Sina... Atau disebut Avicenna di barat. Dalam Uyun Al-Hikmah. Dia sebut, idea ini mesti ada asas. Untuk apa? Untuk bebaskan the human soul. Jiwa dan hati nurani. Dia tekankan satu prinsip yang penting dalam Festival of Ideas ini. Dia bukan saja berjambah idea. Ada idea lapuk, ada idea karut, ada idea menghasut, ada idea kuno, ada idea jumut. Maka kalau maksudnya membebaskan hati nurani, jiwa agar baik, mau kebenaran, mau keadilan, cintakan kemanusiaan, ada ihsan, maka tasawurnya kata dia. Konseptizationnya tasawur itu, pandangan dunia dia itu, juga harus tepat. Dia tak boleh kata saya ini mau jadi bersih, mau jadi alim, mau jadi baik dan saya laksanakan ibadah saya dengan tekun tapi kefahaman tentang hidup dan dunia dan ehsan dan kemanusiaan tidak ada. Mendukung ketidakadilan, mempertahankan perasuah, mengizinkan kezaliman itu bukan kemerdekaan human soul dan tasawur yang tepat. Jadi kalau anak-anak muda, saya rumuskan begini. Untuk apa idea? Mencernakan idea berdasarkan keyakinan. Bukan saya melontarkan seperti mana yang kita lemparkan dalam media sosial. Gunakan kebebasan idea, mencerca orang, menghina orang, menghukum orang. Itu bukan idea yang kita pelopori dan kita dukung dan kita gagaskan. Jadi sebenarnya bila kita bicara idea, dengan sendirinya ada contestation. Ada pembenturan. Ada pertembungan yang dahsyat. Di antara idea yang menegakkan apa itu baik, apa itu benar, apa itu adil, apa itu hak. Dengan idea yang kusut dan merosakkan. Jadi idea itu bukan saya dalam satu lompongan. Bukan satu dalam vacuum. No. Dia mesti dengan keyakinan. Jadi bila orang kata percambahan dan festival of ideas, ini festival yang nak merangka sesuatu yang baik dan hebat. Kita sudah merdeka. Hampir tujuh dasar warsa. Namun, masih lagi terperangkap dengan idea-idea idea kuno dan jumut dan kolot. Menghina sama-sama kaum. Menghina kaum sama ada majoriti atau minoriti. Merendahkan martabat mereka. Maknanya, idea itu belum merdeka. Sebab itu saya nak gagaskan anak-anak, gesa anak-anak, biar Malaysia ini melahirkan generasi yang matang, merdeka dengan idea pendorong yang boleh menyelamatkan bangsa dan negara kita. Apa idea nya? Idea yang mahu kebaikan, idea yang mengangkat martabat negara kita. We can be a great nation. If we are united, we are focused on what we do, make implement the right policies, and never lose sight of the principles of truth and justice and humanity and love our people and elevate the standards of living our people. <laughs> Jadi, ingat, mana mungkin university sudah bercambah. Profesor sudah ribuan orang. Buku-buku penuh di perpustakaan. Tetapi idea kolot masih menjalar. Masih ada anak-anak yang terpengaruh. Dengan idea menghina orang lain. Kerana warna kulitnya. Menghina orang kerana kedudukannya miskin dan kaya. Budayanya. Sebab itu, you have this mission that responsibility to turn out ideas to defend justice and humanity and make Malaysia a great nation. Ini yang kita sebut dulu masa saya muda. Tidak lama dah baru muda-muda dulu ni. Saya popularkan salah seorang pemikir yang asal dari Algeria, Malik bin Nabi. Dia ini Khaldunian, dia banyak ikut beberapa dasar pemikiran Abdurrahman Ibni Khaldun dalam kitab ulungnya Muqaddimah. Jadi masa saya muda dalam gerakan muda termasuk di mahasiswa dan abim, saya popularkan ungkapan guiding ideas. Guiding ideas itu berteraskan guiding guiding idea menggagaskan perubahan. Idea pendorong. Idea ke arah pencerahan dan islah. <tuh> Yang ini, idea pendorong. Tetapi idea pendorong ini, mengikut Malik bin Nabi, berteraskan etika. Dia berteraskan nilai. Negara boleh hebat. Kita sekarang menjadi perhatian dunia dan rantau kerana kekuatan kita dari dasar apa yang disebut transformasi digital, digital transformation and through data centers, artificial intelligence. Semalam saya di sini di Selangor di Sabah Jaya buka satu lagi ruang besar untuk ID Design Park kedua. Yang pertama dah penuh. Dah kedua. Dan pelabur datang berdunduyun. Dan seperti yang sudah tahu, kita sudah menjadi hub. Anak-anak harus ingat, kita sekarang Malaysia sudah jadi hub bagi semikonduktor dan AI rantau ini. <tik> Alhamdulillah. Ya. Dan uh, oleh itu jadi perhatian dunia. Kita sebut. Mesyuaratnya itu ASEAN. Ya. Sepuluh dan termasuk Timor Leste dari sebelas negara. Tapi yang hadir itu puluh negara. Dan ada yang kepala-kepala negara yang tanya mengapa tidak diundang. Mesyuaratnya ASEAN. Yang hadirnya itu Premier China, Li Qiang. Presiden Amerika Syarikat, Donald Trump. Perdana Menteri Kanada. Australia, New Zealand, Jepun, Korea. Dan untuk ASEAN yang hadir itu tu dua gegasi utama Latin Amerika dan Amerika Latin dan Afrika. Presiden Lula da Silva Brazil dan Presiden Cyril Ramaphosa Afrika Selatan. Ini mesyuarat ASEAN menjadi perhatian. Dan semuanya mahu melabur, meningkatkan perdagangan, research, kerjasama universiti, pertukaran mahasiswa dan profesor dan penyelidikan. Hebat kalau kita mengarah berdasarkan nilai yang baik dan mengangkat kedudukan dan martabat negara Malaysia tercinta. Jadi, kalau ini yang kita faham sebagai idea pendorong, guiding ideas, Malik bin Nabi sebut itu tadi, dia harus segar. Dia tak boleh kolot dan jumut. Bahas kadang-kadang, rakan-rakan -kadang, di parlimen, bincang ada perjanjian Amerika syarikat dan Malaysia oh kita mengalah kita dijajah dah baca ke belum belum faham ke tidak belum tentu ya. ini jadi masalah jadi idea dan tahap perdebatan itu rendah saya fikir kadang-kadang pemimpin-pemimpin mahasiswa itu lebih hebat daripada sebahagian ahli parlimen yang ada.